Wawa sendiri penuhi dada dengan ilmu. Wawasan agama bekalan masa depan dan akhirat. Pemimpin-pemimpin cilik. Tadi JB ada janji dengan Ustaz Kudus, dengan tetamu JB. Boleh tak baca Al-Kahfi secara kuat? Boleh? Sebab JB kenapa tadi, budak saya dah ingat Al-Kahfi. Boleh tak? Boleh. Okey, cuba baca. Bismillahirrahmanirrahim. Boleh? Seperti mana anak-anak tuan pengarah kita, Haji Jelani, walaupun dia dah beritahu pada BGB yang Mahathir, Pokok Semadak, mengenai bacaan Al-Quran. Jadi saya rasa pelajar-pelajar atau murid-murid sekolah SKKT ini amat berdua. Ya, amat berdua dapat tarik sama takbir dan beri hati mengenai bacaan-bacaan Al-Quran ini, sehingga ada jarak di sekolah ini ada pengawas-pengawas juga. Umat Islam zaman lampau taat perintah Rasulullah, bersama berusaha bersatu tujuh wawasan, wawasan dunia dan akhirat. Umat Islam harus cemerlang